Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi di dalam tutorial matematik tahun 3 bersama dengan Cikgu Tuah. Kali ini dengan tajuk operasi darab isi padu cecair dengan pertukaran unit mililiter dan liter. Murid-murid bolehlah merujuk buku teks matematik tahun 3 jilid 2 KSSR Semakan 2017 muka surat 76 dan 77. Kita akan bincang soalan yang pertama. Berapakah isi padu 6 botol susu segar yang sama? Daripada gambar, isi padu sebotol susu segar ialah 2 liter. Jika kita ingin mengetahui isi padu 6 botol susu segar, maka kita perlulah menggunakan operasi darab. 6 darab dengan 2 liter bersamaan berapa liter? Tulis dalam bentuk lazim, 2 liter darab 6. Tuliskan simbol liter. 2 darab 6 ialah 12 liter. Isi padu 6 botol susu segar yang sama ialah 12 liter. Soalan kedua. 4 darab 250 ml bersamaan berapa mililiter? Situasi ini sesuai dengan gambar, iaitu terdapat 4 kotak jus oren di mana setiap kotak mempunyai isi padu yang sama, iaitu 250 ml. Tulis soalan dalam bentuk lazim, 250 ml darab 4. Tuliskan simbol mililiter. Kita mula mendarab. Sifar darab 4 ialah sifar. 5 darab 4, 20. 2 darab 4 ialah 8. 8 perlu tambah dengan 2, iaitu 10. Jawapannya ialah 1000 ml. Soalan ketiga. 3 darab 3 liter 120 ml sama dengan berapa liter dan berapa mililiter? Perhatikan jawapan yang dikehendaki ialah dalam bentuk liter dan mililiter. Tulis soalan dalam bentuk lazim. 3 darab 3 liter 120 ml. Tuliskan simbol mililiter. Kita mula mendarab. Sifar darab 3 bersamaan sifar. 2 darab 3 bersamaan 6. 1 darab 3 ialah 3. Tuliskan simbol liter. 3 darab 3 ialah 9. Isikan jawapan 9 liter 360 ml. Soalan keempat. Cari isi padu bagi 7 botol syampu yang sama. Daripada rajah, isi padu syampu ialah 650 ml. Jika kita ingin mencari isi padu bagi 7 botol syampu yang sama, maka kita gunakan operasi darab. 7 darab 650 ml bersamaan berapa liter dan berapa mililiter? Perhatikan jawapan yang dikehendaki ialah dalam bentuk liter dan mililiter. Tulis soalan dalam bentuk lazim.
tuliskan simbol mililiter. Sifar darab 7 ialah sifar. 5 darab 7 ialah 35. 6 darab 7 ialah 42. Tambah dengan 3 menjadi 45. Perhatikan 4,550 mililiter sebenarnya ialah 4,000 mililiter tambah dengan 550 mililiter. Kita tukarkan 4,000 mililiter kepada liter menjadi 4 liter tambah dengan 550 mililiter. Maka jawapan akhir ialah 4 liter 550 mililiter. Isikan jawapan di dalam ruang jawapan. Isi padu 7 botol syampu yang sama ialah 4 liter 550 mililiter. Soalan kelima. 8 darab 2 liter 450 mililiter bersamaan berapa liter dan berapa mililiter? Tulis soalan dalam bentuk lazim. Tuliskan simbol mililiter. Sifar darab 8 ialah sifar. 5 darab 8 ialah 40. 4 darab 8 ialah 32. Tambah dengan 4 menjadi 36. Tuliskan simbol liter. 2 darab 8 ialah 16. Kita boleh menukar 3,600 mililiter kepada liter dengan mengambil ribu yang genap. Oleh itu, tolak 3,000 mililiter. 3,000 mililiter kita jadikan ia sebagai 3 liter. Kira semula. 3,600 mililiter tolak 3,000 mililiter ialah 600 mililiter. 16 liter tambah dengan 3 liter bersamaan 19 liter. Tulis jawapan di dalam ruang yang disediakan. Semoga tutorial ini dapat membantu kamu menjawab soalan mengenai tajuk darab isi padu yang melibatkan pertukaran unit antara liter dan mililiter. Semoga berjaya. Jumpa lagi. Bye-bye.